بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سبحانك لا علم لنا إلا ما إنك أنت العليم الحكيم، قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل لقدة من لساني يفقهوا قولي، ربي يسر ولا تعسر، ربي تمم بالخير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أما بعد أمتي وكرسي Seterusnya seluruh jantan kuasa Salah Darussalam Dilupakan Tuan Imam, Tuan Bilal Para pimpinan masyarakat Seterusnya hadirin hadirat muslimi muslimat Rahmati dan dikasih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekian. Sebenarnya kita maklum kita dah pun sampai Kepada hari yang ke-25 Dari bulan Ramadan dan malam ini, daripada yang malam ni Malam yang ke-26 Kita melaksanakan salat tarawih Dan insyaAllah esok kita akan berpuasa Untuk hari yang ke-26 insyaAllah Tuan, tuan dirahmati dan dikasih oleh Allah Dalam masa yang sangat ringkas ini uh, Saya cuba mengambil satu dua tazkirah Daripada kitab Risalatul Mustarshidin Yang ditulis oleh Imam Al-Haris Al-Muhasibi Rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'ah ha, Seorang ulama yang daripada kurun salafun salih Yang hidup 300 tahun hijrah yang awal Dikatakan pernah mengambil manfaat daripada imamuna shafii rahmatullahi alaihi dan mengajar manhajnya sama seperti mana manhaj Imam Asy-Syafi'i rahmatullah. Dan disebutkan di sini bahawasanya dan ketahuilah sesungguhnya jalan yang paling selamat untuk dilalui oleh seorang hamba adalah dengan amal dan juga ilmu. Berbentengkan ketakutan dan berasa cukup dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan hari ini kita dalam apa yang kita laksanakan nak tak nak kita ni kena ada ilmu pengetahuan dalam apa sahaja perkara yang kita buat dalam apa sahaja amal salih yang kita laksanakan kita tak boleh sekadar memadai dengan uh, mengikut ataupun uh, mengikut sahaja akan orang lain atau mengikut akan orang tua kita ataupun mengikut akan orang terdekat yang ada dalam kalangan kita tapi mestilah apa yang kita laksanakan itu uh, dengan adanya ilmu bahkan ulama'-ulama' menyebut bahawa apa sahaja yang dibuat tanpa ada ilmu pengetahuan daripadanya maka perkara itu akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang arti kata yang lain tidak diterima di sisi di sisi Allah. Dan disebutkan juga di sini mestilah apa yang kita laksanakan itu berbentengkan ketakutan kita kepada Allah. Ya ini kita tahu apa yang kita buat amal soleh kita laksanakan dasarnya adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan takwa inilah yang kita nak capai sangat-sangat. Dalam bulan ramadhan bukan sekadar pada kali ini Bahkan yang sebelum-sebelum ini nah, Inilah yang kita nak capai dalam bulan Dalam bulan ramadhan Itu nak menjadi insan-insan yang bertakwa nah, Tapi insan yang bertakwa kita sebutkan Dia berhajat kepada kesungguhan Insan yang bertakwa berhajat kepada mujahadah Insan yang bertakwa berhajat kepada istiqamah Insan yang bertakwa berhajat kepada orang-orang yang mana Mereka ni eh, takut ataupun bertakwa pada Allah di mana sahaja mereka berada Seperti mana yang disebut dalam hadis Nabi Sallallahu alaihi wa sallam Ittaqillah haithumakuntah Bertakwalah kamu pada Allah Di mana sahaja kamu berada Tak kiralah bukan sekadar dalam masjid Bukan sekadar dalam surau Bukan uh, di tempat-tempat Yang kita sebut sebagai uh, musalla dan sebagainya uh, Kita kena takut pada Allah Tapi juga di luar Daripada uh, tempat semayang kita ni uh, Masjid kita ni uh, Juga kita kena takut pada Allah subhanahu wa ta'ala dan inilah yang disebut sebagai takwa yang sebenar di saat mana kita nak melalui akan kehidupan kita ni semuanya kita sandarkan kembali kepada Allah kerana Allah yang kita sembah sama sahaja sama ada di dalam maupun di luar rumah Allah Allah tetap memerhatikan kita tidak ada Allah yang lain tidak ada Allah yang kedua yang ketiga tidak ada Tuhan yang sama yang kita sembah sama ada dalam Ramadan maupun di luar Ramadan ini ha, hari ini menjadi masalah pada kita bila kita nak sampai ke penghujung ni ha, kita perhatikan ya, yang mana soft-soft di masjid surau ni mula kurang. Ha, kita tanya sebab apa kurang? Adakah tuhan yang kamu sembah dalam Ramadan ini tuhan yang berbeza dengan tuhan yang kamu sembah di luar Ramadan? Samalah. Allah Taala yang itulah yang kita sembah. Ha, tak ada Allah Taala yang lain yang itulah yang kita sembah. Ha, tetapi ibaratnya macam kita ni bermusim-musim dengan Allah Subhanahu Taala. Ha, masa ni kita rasa kita eh, rajin awal-awal hari tu kan ha, Seminggu awal kita kata penuh orang ha, Dia sebutkan tak ada tempat semayang sampai ke melimpah keluar nak kena semayang ha, Tapi mana pergi selepas 10 hari pertama, selepas minggu pertama ha, Orang ingat tahun ni kuat sikit semangat boleh sampai ke pertengahan ha, Lagi teruk tuan-tuan ha, Minggu pertama saja yang ramai ha, Sebahagian tempat minggu pertama, seminggu saja lepas daripada itu habis hilang tak ke mana tak tahu. Ha, inilah yang kita sebutkan kenapa berlaku sebegini sebab kita tak rasa takwa yang sebenar-benar kepada Allah itu di mana sahaja kita berada. Ha, sama ada di rumah Allah, sama ada di luar rumah Allah. Di mana sahaja kita berada kita bawa sifat takwa ini. Dan mestilah kita ha, disebut disebutkan lagi oleh penulis berasa cukup dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Selalu kita sebut dalam zikir-zikir kita kita baca apa hasbunallahu wa ni'mal wakil cukuplah Allah yang mana aku menyerahkan segala urusan ha, kepadanya yang kepada Allah ha, hari ini kita banyak urusan-urusan kita yang kita rasa kita ni hebat yang kita rasa kita ni ha, mengawal mengurus takbir urusan kita sendiri ha, kita ni kalau nak sebut ha, kalau Allah subhanahu wa ta'ala nak suruh kita buat satu benda ni nak tinggalkan kita sendiri maka kita tak akan boleh walaupun nak nak kata benda yang kita buat tu hanyalah nak berkelip mata saja. Nak berkelip mata. Ada orang boleh kontrol kelip mata dia ni. Boleh kira berapa dia kelip mata dalam masa sehari. Tak ada kerja nak kira. Ha kita sebutkan tu. Tak ada orang boleh buat. Ada orang yang boleh kawal dia kata okey aku ni tak nak kelip mata 5 minit. Ha nah, tengoklah apa jadi lepas pada tu. Ha kita sebut letak lidi siap. Tak nak bagi terpejam matanya. Tak boleh. Ha, kita ni lemah nak kata lemah setara mana kita sampai kelepan mata kita kita tak boleh kawal ha, nak angkat tangan nak takbir tadi semayang nak angkat tangan tak boleh ha, kalau kita sendiri tak mampu kalau Allah tak beri izin pada kita nak menunjukkan apa kita tak boleh nak urus takbir urusan kita sendiri ha, cukuplah kita ni dengan dengan Allah subhanahu wa ta'ala yang kita duduk sebut selalu tu Hasbura Allah wa ni'mal wakil ha, Allah wa ni'mal wakil cukuplah Allah bagiku yang mana aku menyerahkan segala urusan pada sebab tu Nabi SAW ajar pada kita doa-doa yang banyak Nabi ajar pada kita tuan-tuan Nabi kata apa ya hayu ya qayyum bi rahmatika astaghith ya Allah Tuhan yang maha hidup dan mengurus takbir akan segala sesuatu dengan rahmatmu aku memohon pertolongan aslih li sya'ni kullah perbaikilah urusanku kesemuanya wala takilni ila nafsi tarfata'in Janganlah engkau biarkan aku Dalam keadaan aku ini uh, Menguruskan urusanku sendiri terkapai-kapai Walaupun sekelip mata saja. Ha, Masuk sekelip mata itu sekejap saja. Jangan ya Allah Kalau boleh kita nak Allah sama dengan kita dalam setiap urusan kita Dan jangan biarkan kita urus urusan kita sendiri Walaupun sekelip mata saja. Ha, walaupun sekejap saja. Ha, kita nak Allah senantiasa bersama dengan kita ha, Dan hakikatnya memang kita tak mampu Allah sebut dalam Al-Quran wa khuliqal insanu lemah. sungguhnya Allah ciptakan manusia ni dalam keadaan mereka ni dha'if mereka ni lemah dan kita tak mampu dah sangat kita berhajat pada Allah Subhanahu wa ta'ala tuan-tuan yang dirahmati dan dikasih oleh Allah jadi Allah jadikan pada kita ni bulan Ramadan sebagai satu bulan untuk kita sebenarnya nak merasakan diri kita ni cukup dengan Allah makan pun tak ada siang hari minum pun tak ada siang hari dan kita rasa apa siang hari kita ni cukup dengan cukup dengan Allah Subhanahu Wa Taala. satu bulan yang disebut sebagai bulan tarbiyah. Allah Subhanahu Wa Taala didik diri kita dengan kurangnya makan, kurangnya minum. Ha, tapi pada masa yang sama lebih dengan amal ibadat, amal-amal soleh yang lain. Ha, ini kerana apa? Kerana Allah nak didik kita supaya kita rasa cukup hidup kita ni dengan Allah Subhanahu Wa Taala. yang mana tak ada makhluk yang boleh beri kepada kita rasa kecukupan ha, duit yang tuan-tuan ada, boleh bagi tuan-tuan rasa cukup boleh, ada orang makin banyak dia dapat, makin banyak dia nak tak cukup-cukup ha, kan? Ha, dia buat benda tu, buat benda ni rasa nak lagi, nak tambah lagi, tambah lagi tak cukup-cukup ada orang dia mungkin eh, susah, Allah uji dia ha, dia rasa nak lagi dia rasa nak kepada dunia, cukup ke dia dengan dunia tak cukup, dia rasa nak tambah lagi nak, nak tambah lagi Ha, tapi hakikatnya hidup kita ni tuan-tuan ialah cukup dengan dengan Allah. Seperti mana yang kita selalu sebut hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ya. Maka kata penulis lagi, hendaklah kamu sibukkan diri kamu dengan membaiki hal keadaanmu dan sentiasalah berharapkan kepada Tuhanmu dan jauhilah sebarang perkara syubhah dan kurangkan pergantunganmu dengan manusia. Dan cintailah bagi mereka apa yang engkau cintai buat dirimu dan bencilah sesuatu yang akan menimpa mereka sebagaimana engkau membencinya berlaku satu pada dirimu nah, dalam bahagian yang kedua ini kata penulis rahimahullah mestilah kita ini sibuk untuk nak membaiki diri kita yang ada tuan-tuan uh, sudah-sudahlah kita ni jadi apa busy body kan? Uh, semua urusan orang keaiban orang kita nak korek kita nak ambil tahu uh, kita nak gali habis uh, keaiban orang cerita-cerita buruk orang Ha, cerita ha, apa yang disensasikan dalam TikTok ha, Maksudnya benda-benda yang tak perlu kita tahulah Ada benda yang kena kita tahu Benda-benda ha, kezaliman ni kita kena ambil tahulah Sebab kita nak berbetul ha, Tapi ni cerita rumah tangga orang Adakah ini yang kita nak sibukkan diri kita dengan ni? Ha, adakah kita sibuk dengan cerita hal kurut baik orang semata-mata? Ha, sedangkan Allah itu ha, Suruh pada kita Sibuk dengan diri kita masing-masing ha, Sibuk dengan diri kita ni bukannya tak ambil tahu tentang hal orang tidak tetapi sibuk dengan nak membaiki diri nak jadi lebih baik ha, inilah yang Allah sebut dalam Al-Quran ha, Wallahu yuhibbul muhsinin Allah sangat suka orang-orang yang membaiki akan diri mereka masing-masing ha, jadi kita senantiasa nak baiki diri kita hatta dalam hadis ataupun dalam doa yang biasa kita sebut Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Ya Allah bantulah aku untuk aku ini ingat pada kamu wa syukrika dan mensyukuri nikmat yang kau berikan pada aku wa husni ibadatik dan memperbaiki ibadatku pengabdianku terhadapmu ha jadi sibuknya kita nak baiki keaiban kita ha nak baiki diri kita hakikatnya Allah ni tuan-tuan ditutup aib kita bayangkan kalau kita setiap seorang ni dosa-dosa yang kita buat maksiat yang kita buat kita datang ke surau Tiba-tiba dia ada satu kotak atas kepala, atas dahi kita. Ada tulis semua benda maksiat yang kita buat. Ha dia ni tengok apa, dengar apa, cakap apa, Ngumpat siapa <guluh> kan. Keluar atas bot tu. Ha dah ke kepala pening bola kita kan? Allah tutup aib kita. Ha tapi hari ni ada orang sibuk nak gali aib dia sendiri. Lebih dahsyat lagi nak gali ataupun nak cari akan aib orang. Sibuk nak buka aib orang. Ha, sedangkan bila Allah dah tutup maka kita kena senyap kita kena tutup ha, ini yang disebut oleh Nabi SAW ha, man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah siapa yang Allah tutup ha, baginya ha, akan keaibannya di dunia maka dia tutup keaiban orang lain di atas dunia maka Allah tutup keaiban ini hari kiamat ha, ini kita kena pandang sebagai satu perkara yang besar sibukkan diri membaiki diri kita ha, bukan nak membaiki orang orang lain ha, sebab diri kita pun tak bagus mana tak hebat mana pun kita banyak lagi kurang tuan-tuan rasa tuan-tuan boleh semayang 20 rakaat contohlah tempat-tempat lain kita kata kita semayang kita semayang 20 rakaat kita rasa kita hebat ke semayang 20 tuan-tuan ingat tuan-tuan boleh baca Quran satu hari satu juzuk hebat ke kita ni tuan-tuan tak hebat ada lagi lebih hebat Imam Syafi'i sehari dua kali kata tak boleh nak fikir kita ha, kan kita sehari dua kali pergi bazar tak ingat nak beli tadi yang awal patah balik tuan-tuan Ha, dua kali pergi bazar ha, dan ha, sebutnya tapi Imam Syafi'i sehari dua kali kata tak boleh fikir hebat ke kita tak hebat ada lagi orang lebih hebat ha, ha jadi kita jangan rasa diri kita ni bagus ha, kena rasa diri kita rendah diri ha, kita tak ada apa pun yang nak dibangga-banggakan ha, kerana yang hebat yang agung yang mulia yang suci hanyalah Allah Subhanahu Kita ni tak ada apa pun. Ha? Dan senantiasalah disebutkan berharapkan kepada Tuhan hakikatnya kita menyerahkan harapan kita ini kepada kepada Allah dan jauhilah kata penulis sebarang perkara yang syubha ni, perkara syubha ni kita sebut dah dulu uh, iaitu perkara yang mana tak tentu sama ada dia ni halal ataupun haram jauhkan diri daripadanya kerana orang yang duduk pada perkara yang syubha dia ada persentis untuk duduk ataupun ambil perkara yang haram ada peratusan kita ambil perkara yang haram Sebab kita tak tahu lagi hukum dia itu apa ha, Jadi sabar dulu ha, Tengok apa fatwa sebut Apa yang ulama-ulama kata Lepas tu baru kita nak buat keputusan Sama ada nak ambil ataupun yang sebaliknya ha? Dan kurangkanlah pergantunganmu kepada manusia Dan cintailah bagi mereka apa yang kamu cintai buat dirimu ha, Hari ni kalau tuan-tuan buka puasa tadi ha, Nak makan yang sedap kan Contohnya nak makan nasi arab Uh, orang lain yang berpuasa juga pada masa yang sama nak makan nasi Arab juga uh, Walaupun dia hidung tak mancung mana <guluh> uh, Dia bukan harap mana tuan-tuan uh, Dia pun nak makan nasi Arab juga uh, Kita rasa kita nak makan sedap Tapi orang lain pun nak makan sedap uh, Kita rasa kita nak ada harta benda sikit Ada duit sikit nak berhari-hari Hari-hari orang pakai kos uh, Kos banyak kan tuan-tuan uh, Nak balik kampung, nak pergi sana sini, nak uh, berbelanja uh, Orang lain yang susah pada masa yang sama Dia nak merasai benda yang sama Ha, jadi ini Islam Islam ajar kepada kita Apa yang kita suka bagi diri kita Kita beri benda itu juga pada orang lain ha, Inilah Ramadhan ha, Ramadan bukan kira nak bagi kita je Makan sedap orang lain nak makan sedap juga ha, Maka Nabi SAW sebut Dalam hadis yang biasa kita dengar La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi ha, tidak digelar orang tu beriman maksudnya belum sempurna keimanan kita Selagi mana kita tak sukai atau kita tak cintai satu-satu benda yang kita suka bagi diri kita, kita tak suka juga perkara itu untuk saudara-saudara kita. Ha, maksudnya orang yang kita berada di skrin kita kita nak beri pada dia seperti mana kita beri pada diri kita. Dan kita sendiri tak akan mencapai eh, darjat infak yang sebenar, kebajikan yang sebenar. Allah sebut dalam Quran dan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tak akan capai darjat eh, kebajikan yang sebenar selagi mana kamu tak infak benda apa yang kamu kamu sukai ha, jadi orang-orang yang ada di sekeliling kita ni ha, berilah kebaikan pada mereka lagi-lagi dalam bulan Ramadhan ni ha, dan nah, apa lagi yang berbaki ya, kita sebutkan berapa hari, 4 hari, 5 hari lagi ha, berbaki kita dalam bulan Ramadhan ha, maka kita berikan sumbangkan apa yang kita boleh buat ha, ni mari 10 hari yang terakhir ni tuan-tuan, jangan ada hari yang kita tinggal sedekah. Ha, 10 hari terakhir ni ikutlah Tadi uh, Tuan Pengurusi kita sebut uh, Banyak juga yang masuk Derma untuk uh, Kita kata sumbangan projek pembangunan Naik tarah musyala kita ni uh, Ramai yang masuk ikut QR tak apalah uh, Walaupun nampak macam orang tak betul Tiba-tiba sini dia scan, sini dia scan kan <tid> Tak apalah kita kata itu cara sekarang Tuntutan zaman sekarang Alhamdulillah Jadi jangan ada hari tanpa QR Tapi jangan QR saja nombor tak masuk <tid> Itu bandai pula Tuan-Tuan Ha ni QR pandai nombor tak masuk. Ha kan. Ha nak ni. Jadi tuan-tuan kita nak sebutkan musalla kita ha, seperti mana yang maklumlah ha, memerlukan kos ha, lebih kurang rm ringgit. Ha jadi insyaAllah allah sama-sama untuk kita bantu ha, musalla kita ni untuk kesenangan siapa? Ha bukan kesenangan orang lain kita juga. Orang yang datang ke sini, tuan-tuan datang ke rumah oh, Allah ni tuan-tuan, ya. Maka jangan ada hari yang kita tidak infak dan juga bukan sekadar kita suka benda yang kita nak pada saudara kita tu ha, tapi pada masa yang sama kita juga membenci perkara yang kita benci untuk diri kita sendiri kadang-kadang ha, ada keburukan yang datang pada kita kita tak suka benda ni kena pada kita begitulah juga terhadap diri saudara-saudara kita ha? dan dinyatakan oleh penulis lagi dan janganlah engkau memperkecilkan akan dosa yakni membongkarkan rahsia dan mengangkat tabir ini uh, kadang-kadang ada orang dia menganggap dosa yang satu-satu dosa tu dia kata alah dosa kecil je ustaz. Uh, jangan kita anggap satu dosa tu hanyalah dosa kecil kerana uh, yang kata para ulama tasawuf disebutkan walaupun dosa tu dosa kecil tapi janganlah kamu lihat sama ada kecil ataupun besar dosa itu tapi lihat kepada siapa kamu bermaksiat. Uh, eh kita sedang maksiat kita sedang lawan Allah Subhanahu wa taala. Eh, Allah yang ciptakan kita Allah subhanahu wa taala yang menjadikan kita eh, di atas muka dunia ini Allah yang beri kita segala macam nikmat. Eh, kita kena sedar bila mana kita buat maksiat kita buat dosa bukan isu kecil atau besar, tapi kita sedang eh, melawan Allah, eh, mengingkari akan perintah Allah eh, dan kita sedang melakukan perkara-perkara yang Allah yang Allah larang. Eh, di situ kata ulama kita kena beri beri perhatian tuan eh, dan, dan janganlah engkau mesebukkan dirimu dengan kejahatan. Dan janganlah engkau berterusan melakukan dosa-dosa kecil. Dosa-dosa ha, kecil ni, dia boleh membawa kepada dosa yang, yang besar. Mula-mula ha, mungkin bermula -mula dengan dosa kecil, ha, lepas benda tu dia akan jadi dosa yang besar. Dan membawa kita kepada perkara yang ataupun dosa yang besar. Sentiasalah mengadu kepada Allah. Setiap kali berada dalam kefakiran, dan bergantunglah padanya dalam semua keadaan, dan berserahlah kepada Allah dalam semua ha, urusan yang ada pada diri kita. Ha, maka, Tempat kita mengadu ni hanyalah Allah ha, Macam mana kita saksikan ha, baginda Nabi SAW ha, Dalam situasi-situasi yang sangat menggetirkan Rasulullah ha, Apa yang Nabi buat? Nabi berdoa kepada Allah Dalam perang badar bila Nabi perhatikan Sahabat-sahabat tentera Islam sikit saja Tiga ratu, tiga belah Nabi tengok di depan penuh tentera Quraish Seribu orang ha, Saat itu Nabi semayang Habis Nabi sembahyang dua rakaat Nabi mengangkat tangan dan berdoa pada Allah dengan sebenar-benar tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebut ya Allah in tuhlik hadhihi al-isabah lan tu'bad fil am ya Allah kalaulah engkau tak menunaikan janjimu kepadaku ha janji Nabi janji Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi SAW alaihi ha iaitu apa in tansurullah yang surkum kalau mu tolong agama Allah pasti Allah akan tolong kamu ya Allah sekarang ni Nabi kata aku dah tolong sahabat-sahabat aku ni dah tolong agama Allah. Ya Allah tunaikanlah janji kamu kepada aku. Dan andai kata hancur musnah 313 orang ini maka tak akan ada lagi orang yang beriman di atas muka dunia selepas daripada ini tuan, -tuan. Ha, tengok doa Nabi. Ha, semulak doa Nabi Nabi serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala tempat kita nak nak bertawakal. Ha nah Kepada Allah kita kita bertawakal. Tak kiralah dalam perkara yang kecil mahupun yang sebesar-besar perkara. Sebab tu ulama-ulama mencadangkan kepada kita suruh kita ni istikharah. Ada orang kadang-kadang dia ingat istikharah ni nak kahwin je. Ha istikharah je asal nak kahwin istikharah. Asal kahwin istikharah. Tak betul. ialah salah satunya istikharah lah Tapi benda dalam kehidupan kita ni Uh, dianjurkan kita supaya banyak istighfar. Uh, dan disebut uh, Nabi SAW kata ma khaba man istakhar. tidak akan rugi. Tidak akan sia-sia siapa yang banyak padanya istikhara uh, banyak istikhara kadang-kadang dia buat perkara yang kecil je walaupun kita kata perkara tu kecil mungkin pilihan kecil tapi kita beristikhara ni menunjukkan kita serahkan kebergantungan diri kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan sepenuh-penuhnya Ha, nampaklah yang kita ni harap sungguh-sungguh pada Allah. Ha, kita bergantung pada Allah kita, ta'alluq, yang ni kita sangkut ha, diri kita, hati kita, jiwa kita, kehidupan kita ni. Ha, kita sangkut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi tak pernah kita lupakan Allah dalam setiap apa jua yang kita lakukan. Dan ha, menunjukkan banyaknya istikharah, ha, makin dekat dengan Allah dan disukai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam apa jua urusan yang kita yang kita lakukan. Ha, dan yang paling akhir sekali jauhilah akan hawa nafsumu dan janganlah engkau menunggu-nunggu untuk mencukupkannya dan sembunyikan zikirmu dan sentiasalah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha tuan-tuan hawa nafsu ni ha, ni mari bulan Ramadan ni tuan-tuan adalah bulan kita nak didik hawa nafsu kita. Ha macam mana kita nak kawal hawa nafsu kita? Ha, dan Allah bagi kita satu bulan yang hawa nafsu ni ha, dia akan tunduk. Ha, atas asbab kita tak makan dan kita tak tak minum. Ha hawa nafsu ni jadi lemah. Ha, tapi janganlah ada orang ha, walaupun Ramadan Ramadan juga ha, tapi dia hawa nafsu makin makin naik. Ha kita kata makin mencanak-canak. Makin dahsyat. Ha makin diturunkan lagi hawa nafsu. Ha ini mereka yang tak sedar bahawasanya hawa nafsu ini ha, senantiasa akan menjadi orang-orang ha, ataupun makhluk Allah yang memperdayakan kita. Ha dan Allah sebut dalam Quran man takhadha ilahahu hawa Adakah kamu tak melihat wahai Muhammad adanya golongan yang menjadikan uh, hawa nafsu itu sebagai tuhan mereka uh, hawa nafsu sebagai tuhan afa anta takunu alaihi wakila Allah kata kepada Nabi wahai Muhammad kamu nak ke jadi wakil pada mereka-mereka ini uh, nak ke jadi rasul pada orang-orang yang bertuhankan hawa nafsu uh, sebab tu kita tak nampak para sahabat ni di macam kita Ha, kalau buka puasa tu selagi tak melimpah daripada meja, selagi tu tak berhenti beli. Ha, selagi tu duduk letak makanan, letak lagi, letak lagi. Ha, tak macam kita tuan-tuan, para sahabat Ridwanullah SAW. Sebab apa? Sebab mereka bukan bertuhankan hawa nafsu. Ha, mereka meletakkan hawa nafsu mereka di belakang. Ha, mereka tahu ha, apa yang mereka nak, hanyalah kecukupan dalam kehidupan. Ha, supaya mereka dapat mengabdikan diri kepada Allah Taala dengan sebaik mungkin. Ha yang di disebutkan oleh penulis ya? dan dikatakan juga uh, sembunyikanlah zikirmu. Uh, ha kadang-kadang ada orang uh, Nak berzikir tunjuk habis pada orang. Ha uh, bagi tahu ni nak berzikir ni uh, kan. Uh, bagi tahu ni baru sudah solat duha ni. Ha uh, yes, upload Instagram uh, dan duha uh, dan al-Kahfi macam kau seorang baca al-Kahfi. <laughs> orang lain tak baca. Ha uh, kan? Uh, ada orang dia macam tu tuan-tuan dia semua benda dia nak tunjuk pada orang simpanlah ha, kerana apa? kerana kita tahu bahawasanya ha, zikir kita ni ha, ataupun amal soleh yang kita buat ni ha, kita bukan buat untuk manusia dan kita takut bila kita tunjuk kita tunjuk, kita sebut pada manusia ni kadang-kadang ha, benda tu boleh membatalkan segala pahala amalan yang ada yang Allah sediakan untuk kita ha, kita ada sifat riak kita ada sifat ujub ha, kita rasa diri kita bagus ha, kita rasa seolah-olah kita lah yang buat paling betul ha, ni semua perkara yang boleh membatalkan habis pahala-pahala kita habis ha, tak ada benda dah ha, puasa kita tuan-tuan, amal salih, kiam ha, kita dan sebagainya, simpanlah untuk Allah subhanahu wa ta'ala dan senantiasalah bersyukur kepada kepada Allah apakah maksud syukur? Ha, iaitu orang-orang yang mana dengan nikmatnya Allah beri dia melaksanakan ketaatan pada jalan Allah Ha, jadi kalau ada nikmat yang Allah bagi pada kita kita buat maksiat lagi maksudnya kita tak bersyukur dengan sebetul-betulnya lagi ha, tuan, tuan insyaallah kita sama-sama baiki diri kita sayalah yang bercakap pada malam ni dan juga sama-sama kita cuba untuk muhasabah diri sebab itulah penulis ni nam, bagus nama dia ni Al Haris Al Muhasibi nama dia Al Haris nama dia Al Haris Al Muhasibi Al Muhasibi itu gelaran kerana banyaknya muhasabah Ha, banyak muhasabah jadi dia bagi gelaran nama dia al haris al muhasibi jadi kita kena jadi seperti dia juga ha, banyak muhasabah dalam hidup kita insyaallah setakat itu dulu semoga Allah bagi kebaikan bagi kita insyaallah amin ya rabbal alamin sehinggalah ke penghujung Ramadan ini dan jangan kita menyerah kalah kita meneruskan lagi sehinggalah ke penghujungnya dan insyaallah gambaran takwa yang sebenar akan kita lihat ha, bermula daripada satu syawal subuh satu syawal nanti insyaallah yang kita akan penuhi rumah-rumah Allah ini walaupun dah berlabuhnya Ramadan tetapi kita tetap mengabdikan diri pada Allah dan inilah maksud sebenar daripada takwa yang kita nak capai insya-Allah taala amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa alhamdulillah rabbil alamin bismillahirrahmanirrahim Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil واهدنا صراطك المستقيم، اللهم علمنا الكتاب، اللهم علمنا الكتاب، اللهم علمنا الكتاب، اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا،, يسيرا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله.